Assalamualaikum, hari lah aku nak review kad Pokemon yang aku baru beli dekat pasar kad hari tu. Yang berharga RM1. Tapi semua yang aku dapat ni adalah yang aku tak tahu, tapi aku rasa ada kot yang ada. Dan aku dapat yang HP yang banyak. HP yang banyak. Jadi jom kita review. Okay. Ini kad yang aku beli. Pertama kita ada Lyrock. Lyrock ni aku berminat sebab dia warna dia yang nampak shiny dan HP dia pun banyak juga, 320. Dan Lyrock ni VMAX. Kau boleh tengok sini dah. Dan aku tak ada kad lagi yang Poké Allah macam tu. Kad Pokemon dia yang tak tahu. Kad Pokemon dia yang macam warna-warni ni aku tak ada lagi. Ini first kad Pokemon aku yang warna-warni. Cantik. Ya Allah, Masya Allah. Okey, kita akan keluarkan sikit. Dan dia macam aku beli ni, dia macam bak buku dan plastik. Tak ada. Nampak tu. Nampak tu cantik kan? Ya, kita keluarkan semua. Okey. Tengok kad dia. Sekejap. Okey, kad dia ni. Tengok ni. Kad dia. Lyrock kan. Cantik kan? Warna-warni. Gitu. Nampak tu. Cantik. Ni. Tapi kad yang ni rasa dia macam melekit sikit. Rasa macam melekit sikit. Tapi tak tahulah sebab apa. Sebab dia dia dalam plastik apa kan. Sebab dia punya kad ni mesti shiny. Tak tahulah. Lepas tu kita akan masukkan balik dalam dia punya plastik ni. Sebab kalau kita simpan kat Pokemon, macam biasa, kad dia akan jadi buruk. Macam aku tunjuk sikit dah. Okay, cari Z. Tengok ni kad dia. Tepak dia macam aku tak nampak sangat. Tak apalah, aku tunjuk sikit je. Buat tu macam buruk kat situ. Jadi bagus jugalah aku simpan dalam plastik ni supaya dia nampak nice je kan. Tak rabak ni. Okay, ni buat kali terakhir. Okay, kad yang kedua aku beli ialah kad Kyurem VMAX. Yang ni antara yang top 2 yang paling power. Sebab 330. Aku cari juga 360 tapi tak ada. Aku jumpa 330. Sebenarnya kad ni pun sama juga, shiny juga. Lepas tu dia macam ada pelangi-pelangi tu. Ni aku keluarkan kad ni. Kad ni HP dia 330. Dia pakai kuasa Max Frost. Lepas tu kita nak keluarkan sikit. Nampak tu. Bila dia keluarkan nampak cantik tau. Nampak cantik. Tengok tu kad dia, Masya Allah, cantiknya. Buat dia macam ada shiny kan. Inilah kad Kyurem. So, saya kat VMAX. Kad VMAX Aku ada lagi 2 kad. Okay, kita review dulu kad yang Kyurem ni. Tu. Dia cantik. Dan HP dia pun power. Kau tengok 120. Yang bawah ni tulis 120 plus. Lepas tu inilah kad yang aku beli ni, VMAX 330. Aku memang sukalah kad ni juga. Sebab dia walaupun tengok macam kad yang hanyus kada gambar, aku baru perasan lama-lama. Tengok tu, bila kena pantulan cahaya dia akan macam warna-warni. Okay, kita pergi ke next kad. Aku masukkan dulu dalam ni. Kita masukkan dengan hati-hati sebab kad ni kira mahal jugalah. Sebab RM1 aku beli kat pasar karat. Tapi okey lah, dapat yang power. Kedua, aku nak tunjuk kad yang aku luck juga. Aku jumpa. Alhamdulillah aku dapat jumpa Charizard guys.
Aku tak ada Charizard yang power. Nampak 300. Charizard ni 300 HP dia. Tapi dia bukan VMAX. Dia stage 2 Charizard GX. Evolve from Chang apa tak Kimlon ni. Tak ada dia punya ni. Api tu dia ada 2. So ada 1 kat Flame Clock ni. Dia ada lah harga dia pada 200 lebih. Dia 1 macam biasa lah kat Pokemon. Dan belakang dia macam biasa. Okay, Charizard ni aku suka. Sebab semua kad yang aku beli ni semua ada shiny. Aku ingat ke kad Charizard ni sekadar gambar. Ni okay, aku tunjuk sikit lah. Aku ada bawah ada 2 Charizard. Sekejap, susah sikit sebab kita pegang satu tangan kan. Charizard. Yang ni pun semua sama je. Charizard. Tapi yang ni ialah my favourite Charizard. Charizard ni aku suka sebab shiny pun. Wish. Dia paling special lah shiny dia aku rasa. Sebab kan Charizard ni kan dia warna oranye merah kemerahan dia kan. Sekejap kan. Kau tengok tu. Bila kita macam aku nampak. Apa tu? Cantik cahaya dia. Masya-Allah. Speed dia 300. Tadi aku dah spare. Dah spare. Okay. Apa tu? Cantiknya kat dia. Masya-Allah. Tabarakallah. Inilah Charizard yang aku beli kat Pasar Karat. Walaupun Pasar Karat tapi ini kat baru lagi. Bukan karat. Okay. Charizard ni memang my favourite. Top favourite ke. Top favourite kat yang aku ada. Aku tak adalah yang collector kat Pokemon sangat. Cuma aku minat juga. Aku baru kumpul lah sekarang ni. Yang ni pun kad baru aku beli. Hati-hati dah masukkan hati-hati. Kad ni pun aku baru minat lah. Sebab sebelum aku minat beli. Tapi tak banyak sangat lah aku beli. Aku beli yang murah-murah gila. Kat Pasar Karat tu aku beli RM2 pun ada. Tapi yang paling mahal aku nak beli RM15. Gila tak gila. Aku beli 886. Nanti lah aku tunjuk Okay. Lupa dah tunjuk kat korang. Kat ni Lugia. Kat Lugia ni kau tahu tak HP dia walaupun dekat basic tau, tapi HP dia Masya Allah boleh mengalahkan kat emas. Kau tengok kat emas kan HP dia 600 atau 700 lebih lah gitu, 500 lebih gitu. Tapi kat Lugia ni special. Kat ni bukan sengaja Lugia. Nama kad ni ialah Lugia and Mewtwo Shadow GX. Okay, macam biasa kita sebut. Aku tengok HP dia 2000. Macam biasa kad ni mesti ada shiny dia. Kad ni Lugia ni dia pun ada shiny lah. Kau tengok tu, Masya Allah cantiknya. Kad ni ialah kad paling power yang aku ada. Kad emas aku tak ada lagi. InsyaAllah kalau ada rezeki aku beli kad emas. Tu kad dia InsyaAllah cantik je. Dia macam warna-warna warna hijau kadang-kadang, warna biru kadang, warna merah kadang-kadang. Dia ikut nasib dapat warna apa kad dia. Ini my favorite top one. Kad paling aku suka. Sebab apa? Pertama, kad dia cantik. Walaupun basic tapi kad dia cantik. Warna-warni. Lepas tu kad dia HP dia 2000. Kad dia 2000 mat. 2000 bukan kaleng-kaleng, 2000. So 2000 HP dia 2000. Aku tahu tu. Lepas tu kad ni ada gabungan antara Lugia and Mewtwo. Okay, aku tengok dia kad dia.
InsyaAllah cantik. Itulah sebab-sebab aku suka kad ni jadi nombor tak berapa. Macam biasa kita tak dalam dalam kad dalam plastik. Dan what last one. Okay. Korang cuba tulis kat komen. Kad yang ni rare atau tidak, ataupun yang aku tunjuk tadi semua ni adalah rare ke tidak. Kalau rare, sila tulis di komen. Okay, inilah kad yang aku beli, yang aku tunjuk tadi. Okay, see you to the next video. Bye bye. Lupa nak cakap, jangan lupa subscribe, like and share lah, komen. Tu je. Okay, bye bye. Aku lupa nak cakap awal tadi. Tak apa. Jom. Bye bye.